Okay, so kita tengok chapter baru SDLC ataupun System Development Life Cycle. Okay, kita tengok dulu definition untuk information system. Sebab bila kita nak buat information system ni, kita perlukan benda ni. Okay, so information system is a collection of hardware, software, data, people and procedure that work together to produce information. Means untuk wujudkan satu sistem ataupun kita panggil dia sebagai database, kita perlukan benda-benda ni. So kita perlukan hardware, kita perlukan software, data, people dan procedure. So katakanlah kita ambil contoh untuk information system, kita nak create satu database. Kita nak create database tentang ATM. So ATM system, ATM database. Jadi, bila kita nak create ATM database, kita kena ada hardware-hardware dia lah. So, hardware apa yang kita kena ada bila kita nak create database? Tak. Apa yang tak pula tiba-tiba? Okay, kita kena ada apa tu? Kita punya komputer sendiri untuk kita buat database. Lepas tu, database tu sendiri pun, ATM tu sendiri pun dia kena ada dia punya hardware. Contohnya, dia punya task monitor dia. Monitor dia nak guna macam mana? Monitor biasa ataupun monitor touch screen. Kemudian dia kena ada dia punya box dia tu lah. Kalau kita tengok ATM yang kita duk guna tu, dekat mana-mana pun dia akan ada dia punya kotak tu. Lepas tu baru kat situ dia insertkan dia punya apa touch screen. Lepas tu mungkin kita perlukan keyboard ataupun keypad macam mana. So, dia perlukan hardware kat situ. Kemudian, dia perlukan software. Software ni bermaksud software yang kita akan gunakan untuk create kita punya ATM database. Dan juga software yang kita perlukan apa tu untuk runkan dia. Okay. Kemudian data. Okay, kalau kita buat ATM database, means apa data yang kita perlukan? Data yang kita perlukan dalam ATM database adalah data account tentang customer tersebut. So customer account, contohnya dia punya account number, dia punya balance, transaction, dia semua kena ada. Kemudian people. People ni ada dua golongan. Satu, golongan yang terlibat dengan pembangunan sistem. Dan lagi satu people adalah orang yang akan gunakan sistem tersebut. Okay, kalau kata kita buat ATM, kita ni adalah orang yang membuat sistem, orang yang membangunkan sistem. So siapa yang akan gunakan? Orang yang akan gunakan adalah kita punya customer. Okay. Kemudian prosedur ni means apa tu? Rules yang kita kena follow lah bila kita nak buat satu-satu sistem. Dan bila sistem dah siap nanti, database dah siap, orang yang nak gunakan tu, customer tu nak guna, apa rules yang dia kena follow. Jadi semua benda ni kena ada dalam satu information system ataupun database. Okay, untuk buat satu database dan satu sistem, kita mesti follow SDLC. Okay, katakanlah nanti awak jadi programmer, lepas tu bos awak cakap, nanti kau buat sistem untuk kewangan. Okay, Fidas kata okay bos. So, Fidas pun dia akan follow lah dia punya steps dia, apa yang kena buat. Okay, tak adalah Fidas terus kata dia nak terus pergi duduk dekat depan komputer, terus buat macam kita buat database satu dalam lab. Kita buat apa? Kita duduk dalam saya ajar kau terus buat. Means kita tak follow dia punya rules yang sebenar. Sebab kita buat untuk belajar biasa je, bukan untuk kita buat sistem yang sebenar. Jadi kita dah skip beberapa step. Tetapi bila kita nak buat in real life, kita nak buat database yang sebenar, sistem yang sebenar, jadi kita perlu follow dia punya SDLC. So definition untuk SDLC, set of activities used to build an information system. So SDLC ni adalah aktiviti-aktiviti yang digunakan untuk membangunkan ataupun untuk create information system. Adalah banyak aktiviti dia nanti. Kita akan go through lah. Dan memang banyak sangat dia punya aktiviti tu. Okay. Kita ada 5 phases ataupun 5 steps in SDLC. Kita ada planning, kita ada analysis, kita ada design, kita ada implementation, kita ada maintenance. So kita boleh ringkaskan di sini, kita kata PADIM. Okay, planning, analysis, design, implementation, maintenance. PADIM ataupun PADI Malaysia. Pada-pada korang lah, nak ingat macam mana pun. Kalau dalam exam dia suruh kita tulis fasa ni, mesti tulis ikut
susunan yang sebenar. Jangan tunggang terbalik maintenance duduk ke atas, analisis duduk ke bawah, tak boleh. Kena tulis ikut susunan. Okey, bila kita nak buat sistem, kita mesti ada guideline dia sendiri. Apa kita nak buat pun mesti ada guideline. So, dalam information system, dalam SDLC, kita ada three general guidelines. Okay, first kita akan group activities into phases. Maksud, kita kata tadi kita ada set of activities. Means kita ada banyak aktiviti. Jadi, setiap aktiviti yang kita ada tu, kita akan masukkan dalam fasa yang betul. So, contohnya mungkinlah aktiviti yang pertama, kita masukkan dalam planning. Aktiviti yang ke-15, mungkin kita masukkan dalam maintenance. So, terpulang kepada kita kena tengok baliklah nanti aktiviti mana ataupun fasa mana yang sesuai dengan aktiviti tersebut. Kemudian kita kena involve users. Okay, users include anyone for whom the system is being built. Example, customer, employees, students, accountants, sales manager, or owners. Jadi, bila dia kata involve user, awak sebagai programmer, awak kena libatkan orang yang akan menggunakan sistem tu nanti. Kadang-kadang ada company yang kecil, dia nak buat sistem. Okay, dia nak sistem untuk dia punya company. Tetapi dia tak ada kepakaran. Dia tak ada orang yang pakar dalam buat sistem. Jadi dia akan upah orang daripada company lain ataupun programmer daripada company lain untuk buat sistem dia. Jadi bila orang di luar daripada kita punya organisasi buat kita punya sistem, jadi dia mesti melibatkan orang yang berada dalam organisasi itulah. Jadi kalau kata kita nak buat sistem untuk kewangan, jadi kita kena libatkan orang yang bekerja di Departemen Kewangan supaya dia tahu apa yang dia nak untuk dia punya sistem. Sebab dia yang bekerja dalam bidang tu, dia yang akan gunakan nanti. Jadi kita mesti melibatkan orang yang akan gunakan sistem tersebut. Sama juga macam ATM database, okay, ATM system. Bila programmer nak buat, dia kena libatkan juga customer. Customer tu dia tak semestinya dia pilih kita sebab dia mungkin boleh pilih dia punya apa tu staff dalam bank. Sebab staff dalam bank tu sendiri pun akan jadi customer untuk apa bank tersebut. Jadi dia boleh pilihlah pekerja bank tu. Kenapa dia nak kena pilih pekerja bank tu? Supaya apa yang dia buat, okay, sistem yang dia buat tu menepati kehendak pengguna. So user tu perhatilah dengan sistem yang dia nak bangunkan nanti. Kalau dia tak libatkan orang yang nak gunakan, programmer tu akan buat ikut suka hati dia. Sedangkan dia tak tahu pun apa yang orang tu nak. Jadi dia kena libatkan orang yang akan gunakan sistem. Kemudian define standard. Define standard. Standard are set of rules and procedure on organization that expects employees to accept and follow. So, masa dia nak bangunkan sistem tu, dia adalah rules yang dia kena follow. Okay. Jadi, ini adalah tiga guidelines yang ada di dalam sistem development. Okay. So, bila kita nak buat SDLC ni sebenarnya, kita boleh gunakan step ni bila kita nak buat sistem yang baru ataupun kita nak modify sistem sedia ada. Mungkin kita nak tambah baik sistem sedia ada. Antara dua. Satu, create new system. Okay. Yang kedua, kita nak modify sistem. Jadi kalau kita nak modify sistem pun, kita kena follow dia punya phases kat sini. Okay. Kita tengok pula who participates in system development. Siapa yang terlibat di dalam system development. Okay. Dia ada dua kategori. First kali dia ada steering committee. Steering committee means a group of people that make decision in an organisation. Okay, steering committee ni ayat paling ringkas dia kita kata kumpulan pengurusan. Orang atasan di dalam satu-satu company. Contoh dia, dia punya CEO, vice president, manager, IT personnel. So, steering committee ni adalah orang-orang ataupun kumpulan pengurusan di dalam satu company. Dan kumpulan yang kedua adalah project development team. Team yang nak buat sistem tersebut. So, team dia boleh terdiri daripada user, orang yang akan gunakan sistem, kemudian system analyst dan juga IT professional.
channels. Ni dia punya project teams dia. Okay, kemudian ni share screen yang korang. Okay, kita tengok setiap fasa. Okay, ni fasa yang pertama. Fasa yang pertama planning. Okay, apa yang planning buat? Used to identify the potential projects and to allocate required resources. Okay, planning ni dia akan buat apa? Dia akan tengok projek-projek ataupun sistem mana yang dia nak bangunkan tu yang dia rasa berpotensi untuk dibuat, dan dia nak cari apa tu resources ataupun bahan-bahan yang akan digunakan untuk buat sistem. Okey. Fasa yang pertama planning ni akan bermula apabila steering committee terima project request. So steering committee tadi siapa? CEO, vice president, manager semua tu. So fasa ni akan bermula bila steering committee di sini kepada tahun-tahun ni. Okey, dia akan bermula jika bila steering committee ni terima apa-apa projek untuk buat sistem. So dia akan start dengan planning lah. Okay, a project request is a request made by the users to create a new system or to modify existing system. Tadi saya cakap dah, SDLC ni kita boleh guna bila kita nak buat sistem baru ataupun kita nak modify sistem sedia ada. Okay, steering committee usually consists of 5 to 10 people and includes a mix of vice presidents, manager, non-management users and IT personnel. Okay, IT personnel agent macam ni tau. Tadi saya salah uji personal macam tu lah, personal. Okay, dalam planning, dia ada 4 major activities. Di dalam setiap fasa, dia ada major activities sendiri. Dan bilangan dia berbeza antara satu sama lain. Macam planning ada 4. Nanti kita tengok pula analisis ni ada berapa. Okay, dalam planning ni, activity dia adalah review and approve project request. Okay, katakanlah company awak ni memang buat sistem je. Okay, company awak buat sistem je. So, pada satu masa tu, ada contohnya ada 5 request daripada company-company lain untuk company awak buat sistem. Jadi, dia akan review setiap satu dan dia akan approvekan beberapa projek yang dia rasa dia nak buat. Contohnya 5, mungkin dia nak buat 3. Okay, mungkin dia nak buat 3. Okay, dia akan approvekan, okay, kita buat 3 dia je. Okay, kemudian yang kedua, dia akan prioritize the project request. Antara 3 tadi, dia akan check balik yang mana dia nak buat dulu. Yang pertama, yang kedua ataupun yang ketiga. Dia akan check lah, dia kata, oh, mungkin yang pertama ni offer bayaran mahal untuk kita. Kita buat ini dulu lah. Okay, ataupun mungkin dia kata, oh yang pertama, yang kedua ni daripada company yang apa tu, baru nak up ke apa, orang tak kenal lagi ke apa, oh, tak payahlah kita buat last sekali lah macam tu. So dia akan prioritas lah, dia akan utamakan yang mana yang dia nak buat. Kemudian allocate resource. Okay, bila allocate resource dia tahu dah projek mana yang dia nak buat, sistem mana dia buat, so dia akan cari bahan-bahan tu. So, contoh dia macam dari segi kewangan, orang-orang yang akan terlibat dan juga peralatan yang nak digunakan nanti. Dan lagi satu, dia akan form project development team for each approved project. So dia akan dividekan group kepada dia punya programmer. Okay, mungkin dia kata, okay, projek yang pertama, tadi 3 kan, 3 projek. Okay, projek yang pertama, Firdaus lead. Kita jadi ketua. Projek yang kedua, apa ni, Wong jadi ketua. Projek yang ketiga pula, siapa? Ildina pula. Jadi, Ildiana jadi ketua. So, dia bahagi-bahagikan kepada kumpulan untuk setiap projek. Okay, itu four major activities dalam planning. So, bila dia dah buat team apa semua, so dia akan proceed to the next phase, analysis. Okay, dalam analysis ada 2 major activities. So tadi dalam ni ada 4, this one ada 2. Okay, untuk analysis, dia akan buat first activity dia, conduct preliminary investigation or feasibility study. Dia akan buat satu, apa tu, macam satu test. Okay, satu test untuk dia check something lah. So apa tujuan benda ni, apa tujuan preliminary ataupun feasibility study ni? Okay, purpose dia to determine the exact nature of the problem or improvement and decide whether it is worth pursuing. So dia nak check sama ada projek yang dia dah decide dia nak buat tadi yang 3 tu,
projek tu berbaloi untuk dia teruskan ataupun tidak. Dia akan ujilah tiga-tiga projek tu. Dia akan tengok berbaloi ataupun tidak. So, kalau dia rasa berbaloi, dia akan proceed. Kalau dia rasa tak berbaloi, dia akan stop. Okay? Dia akan stop ataupun dia akan let go lah projek tersebut. Okay? Kat sini dia kata project team members may interview the user who submitted the project request. They may use other data gathering techniques. Okay. Bila dia nak bangunkan sistem tu, dia kenalah dapatkan maklumat-maklumat tentang sistem yang dia nak buat. Okay. Dia boleh gunakan pelbagai cara untuk dapatkan maklumat. Bila, bila dah siap, dia dah investigate apa semua, dia dah test apa semua, okay, dia akan buat feasibility report. Dia tu siapa? Programmer tadi kah? Programmer, sistem analyst tadi tu. Dia akan buat feasibility report. Lepas tu, dia akan present dia punya findings tadi tu kepada steering committee. Dia akan bagi tahu lah dekat bos dia. Okay bos, projek yang pertama ni kita proceed. Okay, projek yang kedua pun proceed. Projek ketiga ni bos macam tak berapa okay je. Kita orang dah check apa semua. Tak payahlah kot bos. So, dia akan macam itulah, dia akan bagi tahu dekat dia punya boss. Okay. Kemudian, apa maksud feasibility tadi tu? Yang tadi yang kita cakap ni. Okay, dia kata, a measure of how suitable of the development of a system will be to the organization. Okay. Bila kita nak bangunkan sistem tu, kita berbaloi ataupun tidak. So, dia akan check lah situ. Sama ada sistem yang dia nak bangunkan tu berbaloi ataupun tidak kepada organisasi yang dia nak buat tu lah. Okay. Kalau untuk organisasi dia, dia ada dia punya programmer sendiri, so tak ada masalah lah. Sebab ada certain company yang ada, kalau company yang besar-besar, dia ada programmer dia sendiri lah. Okay, dia tak perlu hire orang lain. Tapi kalau kata company yang kecil, dia perlu hire orang lain untuk buat dia punya sistem. Okay, kita ada 4 jenis test untuk evaluate feasibility. So, dia akan check dari segi operational feasibility. Operational facility bermaksud dia akan check ataupun dia akan identify how well the purpose information system will work. Sejauh mana sistem yang dia nak buat tu boleh berfungsi. Boleh berfungsi dengan baik ke tak? Okay. Contohnya dia kata, will the users like the new system? Kalau kata buat sistem baru, user tu suka tak sistem baru yang buat? Will they use it? Bila kita dah buat tu, user nak guna tak sistem kita buat? Will it meet their requirements? Sistem yang kita baru bangunkan tu memenuhi syarat ataupun memenuhi kehendak user ataupun tidak? Will it cause any changes in their work environment? Okay, ada perubahan tak kalau kata kita buat sistem baru ni? Ada perubahan tak dengan cara kerja users kat sana? Is it secure? Secure ke tak kita punya sistem tu? So, dia akan check dari segi benda-benda ni semua. So, kalau kata dia kata okay, semua ni lulus, so, operational feasibility, lepaslah ni dari segi operational, dia okay. Kemudian dia akan proceed pula dengan schedule feasibility. Schedule feasibility, dia akan measure whether the established deadline for the project are reasonable. Okay, bila kita nak bangunkan sistem, kita akan setkan dia punya deadline. Mungkin kita kata, okay, kita mesti siapkan projek ni dalam masa sebulan. Okay. Nah, masa sebulan tu dia akan listkan lah minggu yang pertama ke, dia boleh buat deadline tu ataupun dia boleh buat dia punya projek ataupun jadual. Okay, jadual dia untuk seminggu-seminggu ataupun untuk hari-hari. Sehari-hari ni buat apa, hari esok buat apa. Ataupun dia boleh buat, okay, minggu pertama kita buat apa, buat apa, buat apa. So, dia akan check lah berbalik ataupun boleh tak projek tu siap dalam masa yang ditetapkan. Okay, katakanlah deadline yang dibagi tu tak reasonable. Okay, katakan kita kata sebulan. Sebulan tak boleh. So, project leader, ketua tadi tu akan buat schedule yang baru. Kalau kata dia tak okey lah. Dalam masa sebulan tak boleh. Tak boleh lah kot sebulan. Okay, kena apa ni, kena baik, kena betulkan balik. Okay, kalau kata deadline tak boleh extend, mungkin kata dia mesti kena siapkan dalam masa sebulan juga. Dia tak boleh extend. Okay. So, apa yang dia akan buat? Dia akan scope of the project might be reduced to meet a mandatory deadline. Maksudnya mungkin dia akan betul? Buanglah certain part yang dia rasa dia boleh buang. Okay? Dia tak perlu buat semua benda. Mungkin dia boleh skip mana-mana task. So, dia akan, bila dia dah skip mana-mana task, so dia akan ikutlah deadline yang ditetapkan. Okay? So, ada dua. So, kalau kata schedule feasibility pun dilepas, mesti lulus kat sini.
So dia akan check pula technical feasibility. Okay. Tapi tak semestinya kalau kata sini tak lulus, dia tak check dah technical. Dia akan check semua. Dia akan tengoklah mana lulus tak lulus. Okay, dia akan check dari segi technical. Okay, technical ni maksudnya company yang nak bangunkan sistem tu, okay, company yang nak bangun sistem tu ada tak peralatan ataupun equipment yang cukup. Contohnya dia punya software, okay, dia nak gunakan software apa, ada tak software itu. Kalau tak ada, dia cuba nak dapatkan mudah ataupun tidak, ada tak dijual di pasaran apa semua. Okay, kemudian qualified people needed to develop deliver and support the purpose information system. So dari segi teknikal dia kena tengok juga dari segi orang yang nak bangunkan sistem tu. Okay, orang yang nak bangunkan sistem tu mahir tak nak buat sistem yang customer kita nak ataupun kita punya bos nak. So kita tengoklah, kalau kata tak ada orang yang mahir, mungkin dia boleh upah orang lain ke ataupun dia cari orang lain ke. Kalau kata tak lulus, maksudnya teknikal ni tak lepas lah. Okay, dia posit pula dengan ekonomi. Ekonomi ni dia kata measure whether the lifetime benefits of the proposed system will be greater than its lifetime cost. Okay, dia nak tengok dia punya, katakanlah kita nak buat sistem tu, harga sistem tu adalah sejuta. Contohlah harga sistem sejuta dan sistem tu hanya boleh beroperasi selama sebulan. Contoh sebulan. Berbaloi ataupun tidak sejuta untuk kos dan juga sebulan tu. Nak buat bukan main mahal sampai sejuta. Tapi nak gunakan tu hanya sebulan je. So dia akan check lah kat situ berbaloi ataupun tidak. So kalau kata berbaloi, maksudnya dia dah ada banyak apa tu, PCBT yang lepas. Kalau kata dia tak berbaloi, dia akan check lah balik. Okay, so dia akan tengok. Dah habis semua dia check, dia akan check. Okay, dia akan tengok balik. Operational lulus tak? Okay, katakan lulus. Okay, satu dah. Shadow lulus tak? Lulus. Dua dah. Technical lulus tak? Tak. Okay, 2 over 4. Kemudian, ekonomi lulus tak? Lulus, okay. 3. 3 per 4. Dia akan tengok dari segi majority. Kalau kata majority lulus, okay, majority feasibility ni lulus, so dia akan proceed lah. Kalau dia kata tiba-tiba, satu je yang lepas. Operational je yang okay. Tapi yang 2, 3, 4 ni tak okay. So mungkin dia akan stop projek tersebut. Dia akan proceed lagi 2 projek. Okay, untuk setiap projek dia akan check dia punya feasibility. Okay, ni pula cara-cara untuk dia dapatkan maklumat. Macam mana dia nak dapatkan maklumat untuk buat sistem? Bila kita nak buat sistem, kita kena tahu banyak maklumat. Okay, kena ada apa dalam sistem ni. Okay, kalau guna font ni boleh tak? Macam tu. Sesuai tak font ni? Dia akan tengok semua benda. Okay, cara untuk dapatkan maklumat. First, review documentation. Okay, kalau kata kita buat sistem yang baru ke ataupun kita nak upgrade sistem, kita boleh tengok sistem yang lama. So, dia kata system analyst learn about the history of the project. So, dia boleh belajarlah sistem yang lama macam mana. Macam mana dia beroperasi, apa dia punya kelemahan dengan kelebihan dia. So, dia akan check balik daripada documentation. Sebab setiap sistem yang kita buat, dia akan ada satu documentation. Documentation means kita kumpulkan semua benda tentang sistem tersebut dan kita filekan. Okay, jadi bila orang nak baca balik, orang faham lah. Okay, kemudian kita boleh observe. Observe means kita boleh pergi tengok lah cara apa tu, sistem yang lama tu beroperasi. Mungkin dia nak tengok cara orang tu guna ke apa. So dia boleh observe. Survey, okay, dia bagi soal selidik ke apa. Dia buat interview. Okay, mungkin dia tanya, okay, Phil Daus, awak nak sistem awak macam mana? Oh, Daus pun bagi tahu, okay, saya nak sistem macam ni, macam ni, macam ni. Okay, dia boleh interview. Kemudian dia boleh buat research. Mungkin dia boleh tengok mana-mana sistem yang ada dekat Malaysia ke, dekat dunia ke. So, dia boleh check lah dekat newspaper ke, magazine ke, web ke. Dia boleh check sistem yang lebih kurang sama. Kemudian JAD session. Okay, JAD session ni, dia kata structured group meetings in which users and IT professionals work together to design or develop an application. So JAD session ni adalah satu group yang mana user dengan IT professional dia akan duduk sekali. Dia akan duduk sekali, lepas tu dia akan bincang lah apa yang user nak. So mungkin IT professional tanya, okay, Daus nak apa? Okay, Daus pun cakap, okay, apa ni, siapa lagi dalam kelas korang? Idiana nak macam mana? So, Idiana pun cakap dia nak macam mana. So, bila dia dah
dapatkan maklumat. So dia boleh kumpul lah semua apa yang okay, DAOs nak macam ni, dia nak macam ni. So dia akan buat conclusion apa yang dia orang nak. Itu JAD session. Kalau interview, dia lebih kepada one to one. Tapi JAD session ni, diduduk dalam group. Okay, tu habis untuk, sorry, untuk apa tu? First activity dalam analysis. So, bila semua dah complete, okay, dia akan proceed dengan perform detail analysis. Okay, perform detail analysis, system analyst develop the proposed solution without regard to any specific hardware or software. Okay, bila dekat detail analysis ni, system analyst analysis ni akan come up dengan satu solution. Okay, yang mana solution dia tu, dia tak fikir pun tentang hardware dengan software. Dia just fikir apa dia nak buat je. Okay, contoh macam kita duduk berangan lah. Kita kata, okay, aku nak beli iPhone 12. Okay, nak beli iPhone 12. Tapi kita tak fikir pun kita ni ada duit ke, tak ada duit ke, duit cukup ke, tak cukup ke, kita fikir kita nak je. Macam tu. Means, bila dekat detail analysis ni, dia buat macam tu juga. Dia come out dengan solution. Tapi dia tak fikir pun keperluan tu boleh dibuat ataupun tidak, ataupun hardware software ada tak untuk dibuat. Dia just bagi idea je. Okay, kemudian consist three major activities. Dalam perform detail ni ada tiga activity. First kali, study how the current system works. Dia akan check balik, dia akan study balik lah macam mana sistem yang sedia ada ni berfungsi. Okay, kemudian determine the user wants, needs and requirement. Dia akan identify apa yang user nak. So, bila dia tahu apa user nak, dia akan buat sistem tu ikut apa user nak. Dan dia akan recommend a solution. So, bila dia dah study the system, current system, dia dah dapatkan maklumat daripada user apa yang dia nak, baru dia boleh come up dengan solution. Tapi solution ni, dia tak fikirlah tentang hardware dengan software. Okay, tu dah settle dua fasa. Okay, kita tengok fasa yang ketiga. Design. Okay. Empat, tiga fasa. Okay, fasa yang ketiga, design, kita ada two major activities. So, tadi ingat, planning ada empat activity. Analysis ada dua. Design ada dua. So, design, first, dia ada, dia kata acquire necessary hardware and software. Okay, tadi dekat fasa yang kedua, kita ignore dulu pasal hardware and software. Kita tak fikir pun hardware dengan software tu. Kita buat je kan. Kita come up dengan solution je. Tapi, bila kita dah masuk kepada design, baru kita fikir sesuai ke tak, apa tu, bukan sesuai, apa hardware yang software kita nak guna. Baru kita fikir, oh aku nak guna hardware ni, aku nak guna software ni. Means, okay, bila dia kata, okay, mungkin dia nak bangunkan ATM system. ATM system, dia kena ada ATM tu sendiri, dia punya body tu. Lepas tu dia nak kena ada dia punya monitor, monitor touchscreen tu. Dia akan say, okay, aku nak guna, nak bagi dia orang guna touchscreen monitor lah. Okay. So, dia pun carilah benda-benda tu. Ada ke tak? Kalau kata tak ada, means kalau kata software ni nak gunakan pun tak ada. Jadi, dia kena, apa tu? Kena buat something lah. First kali, dia kena identify technical specification of hardware software. So, dia kena identify dulu apa yang dia nak pakai. Dia nak guna apa? Dia nak guna monitor tadi tu, touchscreen ke? Dia nak guna keypad macam mana ke? Lepas tu, dia nak guna apa software apa yang untuk dia bangunkan. So, dia kena identify dulu. Okay, kalau tak ada, baru dia akan buat request vendor proposal. Okay, request vendor proposal means benda-benda yang tak ada, dia akan minta pembekal untuk bekalkan barang-barang tersebut. Katakanlah touchscreen monitor dia tak ada. So, dia akan minta lah vendor untuk bagi harga dia. Okay, dia akan minta mungkin 2-3 vendor ataupun banyak vendor supaya setiap vendor ni bagi harga masing-masing. Okay, so vendor pun akan sediakan lah proposal dia semua. Kemudian dia akan test and evaluate vendor proposal. Bila vendor ni dah hantar dia punya proposal, so company tadi ataupun system analyst tadi tu, dia akan tengoklah setiap proposal. Lepas tu dia akan nilai mana proposal yang berbaloi untuk dia, dia orang guna. Okay, mungkin kita ada tiga proposal. Bisingnya ayam ni. Okay, ada tiga proposal. Okay, dia tengok proposal yang pertama. Vendor yang pertama, dia kata, oh, vendor pertama ni bagi harga murah tetapi barang dia tak berkualiti. Okay, vendor yang kedua, bagi harga murah tapi barang dia berkualiti sikit. Okay, vendor yang ketiga, harga mahal. Okay, barang pun, apa tu, dia punya peralatan pun berkualiti. So, dia akan risalah tidak mana. Satu, dua, tiga. Itu pula angkat dia. Okay, dia rasa mana yang berbaloi. Mungkin dia nak pilih tiga walaupun mahal tak apa. Janji berkualiti. So, dia akan pilih lah vendor yang ketiga
So when dia kerja, dia pun akan bekalkan apa yang dia nak. Okay. Tadi ni dia dah make decision dah. Dia dah decide dah. Okay, dia kata okay, tiga. Pembekalan ketiga. Kan tiga lah ya kan. Apa tu? Provide ataupun supply barang-barang yang dia nak. Okay, to acquire hardware and software. Kemudian, tapi kalau kata software dengan hardware dia dah ada, you just ignore je lah yang ni. Tak semestinya dia follow lah. Okay. Sebab tu dia kata necessary. Kalau dia perlukan je baru dia akan buat. Kalau kata dia dah ada hardware software tu, dia just ignore first activity. Okay. Kemudian, develop all of the details of the new or modified information system. Dia akan buat dia punya solution tadi tu lebih detail berbanding dengan yang ni. Yang ni dia just come up dengan solution tu. Tapi yang ni dia buat lagi detail. Dia buat dari segi database design macam mana, bentuk dia macam mana. Lepas tu program design dia apa. Okay, yang kita buat ada relationship antara tu. Semua benda tu dia akan buat. Kemudian input and output design. Okay, dia akan design lah macam mana dia punya interface semua tu. Okay, first kali apa yang akan keluar pada screen. Okay, bila dah keluar benda ni, apa pula akan keluar seterusnya. Macam kita nampak pada ATM system lah. First kali kita nampak dia punya bank punya information. Lepas tu bila kita dah masukkan kad, dia tanya kita English, apa select language, English ke Malay ke. Itulah dia punya input and output design. Paparan pada screen, macam mana dia nampak. Lepas tu dia susun pula, okay, cara dia susun pilihan bahasa tu macam mana, duduk kat tepi ke kat tengah ke kat atas je ke kat bawah je ke, terpulang kat dia. Okay, kemudian bila dah siap semua dia akan buat satu prototype. Bila dah siap dia punya design, details design tadi tu, dia akan buat prototype. Okay, prototype ni proof of concept used during detail design. It's a working model of the proposed system and essential functionality. So dia akan buat satu model. Model ni dia akan test lah. Dia akan test, dia akan check sama ada user boleh gunakan sistem tu tak, apa tu, untuk pastikan ia memenuhi kehendak pengguna. Tapi dia tak complete lagi lah, dia bukan dia kata complete terus semua. Dia cuma prototype. Okay, bila apa tu, dia gunakan prototype ni, dia punya kelebihan dia, dia akan nampak apa kelemahan-kelemahan yang ada pada sistem yang dia nak bangunkan. Kalau kata dia tak boleh prototip, dia pun menterus buat, mungkin dia tak nampak lah apa masalah-masalah yang akan wujud. Okay, dah habis design, kita akan masuk implementation. Implementation, dia punya purpose dia to construct or build the new or modified system and then deliver it to the users. First kali dalam implementation, dia akan bangunkan sistem yang baru tu ataupun sistem yang dia nak modify. Kemudian dia akan bagilah user untuk guna. Okay, dalam implementation ada four major activity. Develop program and apps. Okay, if the organization purchase little software or no modification to existing custom software are required, the development team may skip this activity. Katakanlah kita beli, kita nak buat sistem, lepas tu kita survey dekat market, dekat pasaran ni, dah ada dah sistem kita nak buat tu sebenarnya. So tak perlu lagi kita nak buat sistem tersebut. Jadi kita boleh skip aktiviti yang pertama. Tapi kalau kata kita nak buat sistem tu daripada scratch, daripada kosong, zero, means kita kena ikutlah step ni. Maksudnya step ni wujud, aktiviti ni wujud. Okay, bila kita dah develop, bila kita dah ada program tersebut, kita akan install and test the new system. Kita akan install lah kita nak gunakan kat mana. So kita akan test dulu. Kita install dan test. Okay, tak boleh terus guna macam tu je. Okay, test ni untuk pastikan semua sistem tu ataupun apa-apa yang ada dalam sistem tu berfungsi dengan baik. Dan dia ada empat jenis test. Okay, dia ada unit test, system test, integration test, acceptance test. Unit test bermaksud verify that each individual program or object works by itself. Okay. Katakan kita buat ATM tadi. Tadi saya kata ATM tu kita nampak ada banyak yang mungkin. First kali bila kita sampai ke ATM tu, kita nampak dia punya maklumat bank. Okay, maklumat bank tu kita kena anggap dia sebagai satu part, sebagai satu objek dia sendiri. Kemudian lepas tu kita ada masukkan kad. Okay, bila masukkan kad tu jadi objek dia sendiri pula. Dia macam objek, objek by objek. Okay, objek by objek. Dia dah masukkan kad, dia akan minta kita untuk pilih bahasa. Pilih bahasa pun satu objek. Jadi unit test ni dia akan test setiap satu objek tadi. Okay, first kali dia kata okay,
first interface dia dipaparkan maklumat bank. Okey, maklumat bank tu dia test. Okey ke tak? Berfungsi dengan baik ke tak? Okey, kalau sukses, okey dia akan check pula. Apa tu? Dia akan check pula lah. Orang tu masukkan kad. Okey, orang tu masukkan kad, okey tak? Maksudnya bila dia insert dia kad, kad tu keluar balik ke kad tu biar je dalam tu. Dia akan check lah setiap satu tu. Bila sampai language pula, dia akan check language. Okey, language. Apa ni? Kalau kita tekan bahasa Melayu, dia keluar bahasa Melayu tak? Kok-kok lah kita tekan bahasa Melayu, tiba-tiba dia keluar bahasa Inggeris. So dia nak check lah setiap satu tu berfungsi dengan baik ataupun tidak. Tu unit test. System test, verify that all program in application works together properly. Okay. Misalkan kata kita pilih bahasa, tadi dia keluar bahasa betul tak? Lepas tu kita nak pilih pertanyaan baki, dia keluar tak? Check balance. Okay. Means dia nak check setelah. Apa tu dia nak check keseluruhan sistem tu berfungsi dengan baik ataupun tidak bila dia daripada satu step ke satu step yang lain. Integration test pula, verify that an application works with other application. Okay, apa yang dia buat? Dia nak check sama ada sistem kita, database kita yang dekat college tu boleh tak link dengan ATM yang lain, contohnya macam Maps. Sebab kita punya bank Islam, okay, awak punya card Maps. Apa ni, bank is bank BSN contohnya. Okey, boleh tak kad bank rakyat ni apa tu ATM bank rakyat ni guna kad BSN. So dia nak integrate lah, dia nak tengok dari segi dia punya communication dengan sistem yang lain boleh berfungsi dengan baik ataupun tidak. Okey, certain test performed by end users and check demo system to ensure that it works with actual data. Okey, certain test ni programmer tu ataupun system analyst tu akan bagi end users. End users ni bermaksud orang yang akan gunakan sistem. Okey, dia akan bagi orang yang akan gunakan sistem tu, guna sistem tu dan check sama ada sistem tu berfungsi dengan baik ataupun tidak. Dan dia akan melibatkan juga data yang sebenar. Kalau kata kita buat sistem untuk kewangan, jadi dia akan bagilah kerani kewangan tu guna. Nanti pengembangan tu akan komen, okey boleh macam ni, okey tak, okey tak, okey tak, lepas tak, okey dia nak buat, dia nak tekan benda ni, okey tak. Means kerana pengembangan tu akan check. So kalau ATM sistem, customer yang akan try guna, okey. Customer yang akan cuba guna sistem. Kita tengok penerimaan user tu macam mana. Okey, bila dah siap dia akan train users. Train users, kita nak tunjuk cara macam mana nak gunakan sistem tersebut, nak guna hardware macam mana, nak gunakan keypad macam mana, nak gunakan touchscreen monitor ataupun kalau kata buat sistem untuk kewangan macam mana nak operatekan sistem tersebut. Adalah dia punya banyak-banyak tools yang ada dalam tu. Kemudian ada beberapa jenis contoh ataupun style untuk training. Dia ada one-to-one session. Okay, one-to-one session ni saya programmer tu akan ajar kerani tu je. Mungkin dia akan panggil, okay Wong, datang sini, I ajar you. Means one to one. Kemudian dia ataupun dia boleh buat classroom style lectures. Dia buat macam dalam kelas tu, seorang mengajar kat depan, orang lain tengok. Ataupun mungkin dia boleh buat secara web-based training. Okay, kalau web-based training ni, orang tu belajar sendirilah. Okay, berdasarkan kepada instruction yang diberikan oleh system analyst. Okay, kemudian user should practice on the actual system during training. Bila dia nak train tu, dia kena guna sistem sebenar. Bukan sistem yang prototype ataupun sistem yang sebenar. Users should be provided access to printer or online for online user manual for reference. Bila kita buat sistem, kita kena buat satu benda yang kita panggil sebagai user manual. Okay, user manual ni buku panduan macam mana nak gunakan sistem. So, then, kalau kata ada masalah, orang tu just boleh refer kepada buku manual je lah, user manual. Dah habiskan users, dia akan convert to the new system. Baru dia akan convert kepada sistem yang baru. Tadi masih lagi sistem yang lama ataupun dia nak betul buat sistem baru. Jadi bila dah habis train, baru dia akan convert keseluruhan tu. So dia dikata apa? To change from the old system to the new system. Okay, dia ada empat strategi untuk convert. Dia ada direct, dia ada parallel, dia ada phase, dia ada pilot. Okay. Direct conversion means dia akan stop using the old system. Dia stop terus. Dia tak guna dah sistem lama. Dia terus gunakan sistem yang baru. Sistem lama dia stop, dia terus pasang sistem baru. Tetapi dia ada advantage disadvantage kat sini. Advantage dia requires no transition cost. So dia tak perlukan cost untuk
peralihan daripada sistem lama ke sistem baru sebab dia dah terus stop yang lama guna yang baru. Dan it's a quick implementation technique. Dia paling cepatlah kat sini sebab dia terus stop yang lama guna yang baru. Tapi disadvantage dia, extremely risky. Dia risiko tinggi dan boleh kacau operasi. Kalau kata sistem baru tu tak bekerja dengan baik, tak berfungsi dengan baik, so dia akan mendatangkan keburukan lah. Dia akan berisiko kat situ. Okay, ini direct. Kalau parallel, running the old system alongside the new system for a specified time. Parallel conversion, dia akan guna sistem yang lama dengan sistem yang baru secara serentak. Okay, untuk certain time. Untuk apa tu, specific masa lah. Mungkin dia kata, okay, dia tak gunakan parallel conversion ni dalam masa sebulan. So, dah cukup sebulan nanti, dia akan comparekan results untuk kedua-dua sistem. Dia akan tengok mana yang okay. Okay, kalau kata B, sistem baru okay. So, means A tu memang ada problem lah. Kalau kata A lagi okay, dia akan upgrade B tu untuk lebih daripada A. Advantage dia can fix any problem in the new system before you terminate the old system. Okay, kita boleh baiki apa-apa sistem yang wujud. Disadvantage, costly to operate two system at the same time. Dia cost tinggi sebab kita nak kena run dua-dua sistem. Phase conversion, each location converts at separate time. Okay, contoh dia macam ni. Okay, phase ni, tadi kita kata kita ada ATM system tadi tu, dia ada banyak objek. Contohnya objek yang pertama, interface sama mula tu. Macam mana dia punya paparan. Okay, dia tunjuk apa tu? Maklumat bank. Okay, tu objek utama. So, bila first conversion, dia akan convert itu dulu. Okay, bila itu sukses, dia akan convert yang kedua. Yang kedua tadi apa? Masukkan kad. Okay, masukkan kad. Okay, tak ada masalah. Dia akan convert pula pilih bahasa. Okay, pilih bahasa dah okay. Smooth, dia akan buatlah apa yang seterusnya tu. Jadi, first ni bermaksud dia akan convert tu sikit demi sikit. Okay, sikit demi sikit. Dia tak akan buat dia keseluruhan convert terus. Macam direct tadi dia akan buat keseluruhan terus. Tapi phase ni dia buat sikit demi sikit pada sistem. Advantage dia, less risky as the new system is implemented by part by part. Dia kurang berisiko lah sebab dia buat part by part. Okay, dan user pun ada masa untuk adapt dengan sistem yang baru. Tetapi disadvantage dia, slow implementation. Dia lambat sebab kita terpaksa buat satu-satu. Okay, last sekali pilot conversion. Pilot conversion dia akan dia akan convertkan sistem kita tu dekat satu organisasi, dekat satu department dulu. Katakanlah kita buat sistem baru untuk company kita, dia mungkin test dulu pada IT department. Okay, department yang lain dia tak bagi guna lagi. Dia bagi IT department je guna. Okay, once IT department kata okay boleh guna, baru dia akan implement ataupun baru dia akan terus convert kepada keseluruhan department. Okay, dia cuma pilot ni cuma buat convert pada satu department je. Bila dah okay, baru dia convert terus kepada department yang lain. Advantage, less risky sebab dia dah test dah dekat satu location. Dia dah test satu department. Kalau kata kat situ problem, dia akan baiki terus sebelum dia convertkan kepada kesemua department. Kemudian disadvantage, sama macam tadi, slow implementation. Sebab dia ambil masa untuk convert. Okay, dah habis tu maintenance pula. Okay, maintenance ni akan berlaku sepanjang sistem tu run. Okay, walaupun dia dah siap, tapi dia still lagi kena tengok boleh berfungsi dengan baik atau tidak. Okay, maintenance to provide ongoing a system for an information system and its users after the system is implemented. Okay, dia nak buat apa? Assistance. Maksudnya dia nak check lah dari segi maintenance penyelenggaraan. Okay ke tak? Okay, kalau tak kata sistem tu tak ada penyelenggaraan ni, kalau kata ada apa problem ke dekat sistem, macam mana untuk problem tu nak solve kan? Jadi dia kena ada maintenance. So dia ada tiga major, ada tiga activity. First sekali, perform maintenance activity. Okay, apa tujuan dia? Untuk fix errors in the system's operation. Dia nak baiki error-error yang wujud. So, dia kata to discover whether the information is perfect according to the user expectation. Okay, dia nak tengok jugalah sistem yang dia buat tu ikut tak kehendak user. Okay. Kalau, okay, dia ada kat sini. Two types of maintenance activity. Dia ada corrective maintenance.
dan juga adaptif. Corrective mean dia akan identify and correct errors. Dia akan carilah mana, dia akan identify mana-mana error yang ada, lepas tu dia akan baiki error yang ada. Dan adaptive maintenance pula, okay, kalau kata kita ada add apa-apa, dia punya features ke apa, dia nak tengok features yang kita baru tambah tu, boleh adapt tak dengan sistem kita. Tu maintenance activities. Kemudian dia akan monitor system performance. Okay, monitor system performance to determine whether the system is inefficient or unstable at any point. Dia nak tengok sistem tu efficient ataupun tidak. Okay, kalau kata sistem tu tak stable, so dia akan buatlah, dia akan check, akan cari solution untuk pastikan sistem tu lebih efficient dan reliable. So proses ni untuk check sama ada efficient ataupun tidak dipanggil sebagai perfective maintenance. Okay, dan last sekali evaluate system security. Okay, make sure kita kena pastikan kita punya sistem ni bebas daripada threats, daripada ancaman luar, contohnya virus ke, daripada orang luar ke, hackers ke. So dia kena pastikan kita punya sistem security tu berfungsi dengan baik. Itulah kita punya SDLC.